السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Pertama sekali, saya panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan pertolongan daripada Allah, hidayah dan taufik daripada Allah, serta rahmat daripada Allah, malam ini kita dapat bersama-sama di dalam masjid ini. Malam ini Allah hadirkan kita di dalam masjid ini. Kita dapat hadir dan berada di dalam rumah Allah bukan disebabkan kita sihat. Kita boleh hadir di dalam rumah Allah bukan disebabkan kita ada harta. Kita boleh hadir di dalam rumah Allah bukan disebabkan kita ada kekuatan. Tetapi kehadiran kita adalah ketentuan daripada Allah yang memberikan kita kekuatan untuk berbuat kebaikan. Dan inilah yang kita ulang-ulang peringatan daripada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau kami meletakkan ubudiyah. Akan dikau kami minta tolong, ya Allah, untuk melaksanakan ubudiyah ini. Jika kita tidak mendapat rahmat, taufik, hidayah dan pertolongan daripada Allah, kita takkan mampu untuk angkat dua tangan kita ini untuk melakukan takbiratul ihram. Jika kita tidak mendapat rahmat dan pertolongan daripada Allah, nescaya kita tidak akan mampu gerakkan kaki kita untuk masuk di dalam rumah Allah. Jika kita tidak ada rahmat dan pertolongan daripada Allah, nescaya kita tidak akan mampu mengeluarkan harta kita, walaupun seringan-ringannya wang kertas yang ada di poket kita, untuk kita membantu agama Allah dan mengembalikan nikmat itu kepada Allah. Sebab itu Allah didik kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan kita lupa, kita boleh mengerjakan ibadat ini sebab kita mau, bukan sebab kita mau, tetapi sebab Allah maukan kita melakukan kebaikan. Cuba kita pejam mata dan renung diri.
Masa kita kuat dulu, kita di mana? Apakah kita hadir di dalam rumah Allah setiap waktu? Masa kita sihat dulu, kita di mana? Masa kita ada ruang kelapangan masa, kita di mana? Tetapi di saat-saat akhir umur kita, Allah ambil kita daripada tempat-tempat yang dahulunya kita berada pada tempat yang tidak baik. Allah ambil kita daripada longkang-longkang kemaksiatan dan lembah-lembah kejahatan. Lalu Allah letakkan kita di dalam tempat yang paling baik, iaitu di dalam rumah Allah. Allah nyatakan kepada kita, siapa yang memasuki rumah Allah, maka ia akan ada dikurniakan oleh Allah satu sifat yang dikatakan ketenangan. Sebab itu kita kena terima kasih dengan Allah. Inilah yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sebab apa, tuan-tuan? Kita masih berada dalam satu zaman yang kita masih mudah lagi buat baik. Kita masih lagi berada di dalam satu masa yang kita masih senang untuk buat baik. Dan akan sampai satu masa, tatkala itu Nabi kata, orang yang berbuat baik ini hanya tinggal sedikit saja. Kerana Nabi pesan pada saat itu, Nabi kata, saat itu kita mau beramal dengan amal yang baik ini seperti mana kita sedang memegang bara api yang terlalu panas. Orang yang benar-benar inginkan syurga Allah, orang ni saja yang akan menanggung kesakitan bara api itu. Bara api apakah yang dinyatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yaitu misal yang diberikan kepada kita oleh Rasulullah. Saat itu, saat orang berbuat baik sedikit dan fitnah untuk kita berbuat baik ini ujiannya terlalu besar. Kerana Nabi kata di keliling kita semua orang sedang berbuat kejahatan. Di keliling kita semua orang tidak mahu membantu kita untuk berbuat baik. Kita bukan berada pada 40 tahun yang dulu. Zaman dahulu, apabila kita mau berbuat baik, maka orang sekeliling kita akan bantu kita. Zaman sekarang, ketika kita mau berbuat baik, maka tak ada siapa yang ingin bantu kita. Tak ada siapa yang mau pimpin tangan kita. Tak ada siapa yang mau tengok dan pandang ketika kita jatuh. Tetapi zaman ini, ketika orang berbuat kejahatan dan kemaksiatan, maka berbondong-bondong manusia itu ingin membantu mereka. Maka tuan-tuan, sebelum sampai saatnya kita susah nak buat baik, maka janganlah tangguhkan akan kebaikan yang kita nak buat. Sebelum sampai masanya kita berada dikelilingi orang yang berbuat kejahatan, maka ketika itu kita berubahlah untuk menjadi orang yang lebih baik. Allah tak minta banyak dengan kita, tuan-tuan. Allah minta kita jadi orang baik saja.
Kalau seorang ayah, jadilah ayah yang baik. Jika seorang ibu, jadilah seorang ibu yang baik. Jika seorang anak, jadilah seorang anak yang baik. Jika seorang kawan, jadilah seorang kawan yang baik. Jika seorang yang berilmu, jadilah ahli ilmu yang baik. Jika kita seorang ahlul ibadah, maka jadilah ahlul abid yang baik. Jika kita seorang jiran, maka jadilah jiran yang baik. Tuan-tuan, hidup ini untuk kita mendapat jannah Allah, untuk kita masuk syurga Allah, untuk kita keluarkan diri kita daripada neraka Allah. Bukan setakat kita sujud saja dengan Allah. Bukan setakat kita semayang 5 waktu. Bukan setakat kita puasa Rejab. Bukan sekadar kita puasa Isnin dan Khamis. Bukan sekadar kita puasa pada bulan Ramadan. Bukan sekadar kita melaksanakan haji dan umrah. Bukan sekadar kita memberikan sedekah di tabung-tabung masjid. Tetapi jika mana kita gagal dengan tuntutan hablum minan nas, maka hablum minallah yang kita laksanakan, kita akan digagalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhir-akhir ini, tuan-tuan, saya selalu tekankan kepada di dalam kuliah saya, kita bangga kita semayangnya banyak. Kita bangga kita puasa sunat Isnin dan Khamis. Kita bangga kita dapat pergi umrah setiap tahun. Kita bangga kita dapat khatamkan Al-Quran dalam bulan Ramadan. Tetapi jika kita gagal dengan ibu dan ayah kita, maka semuanya akan digagalkan oleh Allah. Sembahyang kita, puasa kita, semuanya dikira gagal pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, seorang ahli ibadah pernah digagalkan. Gagal ia kerana ia tidak menyaut akan panggilan seorang ibunya. Saya renung diri saya. Tuan-tuan renung diri tuan-tuan. Apakah kita telah berjaya menjadi anak yang baik? Saya renung diri saya. Tuan-tuan renung diri tuan-tuan. Apakah kita berjaya menjadi jiran yang baik? Saya renung diri saya. Saya renung, tuan-tuan renung diri tuan-tuan. Apakah kita telah menjadi insan yang baik? Kita tidak gagal kepada mak dan ayah kita. Kita tak gagal kepada jiran kita. Kita tak gagal pada anak dan isteri kita. Pasal apa, tuan-tuan? Nabi bagi tahu kita, jika kita ini nak mengaku kita ini sebagai orang saleh, Nabi kata tanya 2 golongan ini. Yang pertamanya, Nabi kata tanya isteri dan anak-anak. Jika isteri dan anak-anak kita mengatakan kita orang baik, kitalah ayah yang baik, kitalah suami yang baik, nescaya kita memang baik pada pandangan Allah. Kedua, Nabi kata apa? Nak tahu kita ni orang baik dan bakal kita dapat menerima nikmat jannah Allah, Nabi suruh kita tanya jiran kita. Jika jiran kita mengatakan kita ni orang baik, nescaya kita berhak untuk mencium bau syurga Allah. Tuan-tuan, syurga ni susah. Syurga ni mahal. Syurga ni perlukan pengorbanan. Tetapi syurga ni percuma, tuan-tuan. Syurga tak kena bayar.
Jalan ke neraka Allah kena bayar. Jalan ke syurga Allah tak perlu bayar. Tetapi kita perlukan pengorbanan dan mujahadah untuk kita dapat semayang yang wajib. Kita laksanakan semayang ini kerana kita takut jika aku meninggalkan salat fardu maghrib, maka aku akan masuk neraka Allah. Tetapi kita gagal untuk semayang sunat ba'diyah maghrib. Kita terlupa yang mana Allah nyatakan di dalam hadis qudsi, maka ibadat yang sunat inilah yang akan mengundang kasih sayang Allah. Allah terlalu sayang kepada hamba-Nya yang banyak melakukan ibadat yang sunat. Tuan-tuan, salat ini, salat fardu maghrib kita laksanakan sebab kita memandang neraka Allah. Tetapi umur yang Allah bagi kepada kita, apa yang kita buat? Sebab Sayyidina Rasul menyatakan kepada kita, setiap anak Adam ini tidak akan berganjak daripada padang mahsyar sebelum ia selesai ditanya akan beberapa persoalan dan pertanyaan daripada Allah. Antara pertanyaannya, umur yang Allah beri kepada kita, apa yang kita buat? Di manakah kita telah salurkan umur ini? Kita akan jawab di hadapan Allah satu persatu. Kita boleh tipu seluruh manusia yang ada di dunia ini, tetapi kita takkan mampu menipu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu, tuan-tuan, kita jangan lupa, di mana kita nak letakkan malaikat yang bernama kiraman katibin? Siapa yang kita ingin tipu, tuan-tuan? Di mana yang kita ingin sembunyikan umur kita? Maka umur kita akan ditanya oleh Allah satu sehingga selesai. Sebab itu Allah ingatkan kita, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Setiap nikmat yang Allah telah kurniakan kepada kita, Allah akan tanya tentang. Kemudian Allah akan tanya kepada kita harta kita. Di mana kita telah buangkan harta kita? Di mana kita telah gunakan duit kita selama hidup ini? Maka kita sentiasa dicatat oleh malaikat Allah. Setiap harta kita yang kita keluarkan, semua dalam catatan Allah. Semua dalam catatan malaikat Allah. Kita tak mampu lari daripada Allah, tuan-tuan. Tuan-tuan, manusia dia akan sentiasa jatuh pada kesalahan. Sebab itu kata ulama, walaupun berkali-kali kita jatuh kepada kesalahan, tetapi kita tidak pernah bosan dan serik untuk meminta ampun kepada Allah. Maka inilah hamba yang di dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Allah nyatakan di dalam Al-Quran, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah sangat kasih kepada hamba-Nya yang bertaubat dan hamba-Nya yang membersihkan dirinya. Sentiasa ia melihat setiap kesalahan dia dan kesilapannya. Satu hari orang bertanya kepada Sayyidatina Aisyah, "Wahai Sayyidatina Aisyah, siapakah orang yang baik?" Maka Sayyidatina Aisyah menyatakan, yaitu orang yang hati dia sentiasa rasa bersalah dengan Allah. Dan kata Sayyidatina Aisyah, orang yang paling jahat adalah orang yang tidak pernah rasa bersalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan,
Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan. Bilakah hari terakhir kita rasa bersalah dengan Allah? Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Bilakah bulan terakhir kita rasa bersalah dengan Allah? Saya ada salah apa, Ustaz? Saya semayang, saya puasa, saya zakat, saya haji. Beginilah yang disebutkan oleh ulama di dalam kitab Sirajut Talibin. Aku heran, dia kata. Orang melaksanakan satu kewajipan tetapi dia meninggalkan satu kewajipan yang lain. Saya tanya diri saya, wahai Ahmad Rizam bin Ghazali, selesai tak kamu daripada mengikis sifat sombong di dalam diri kamu? Sombong ini dosa, tuan-tuan. Nabi pesan dekat kita. Nabi kata tidak akan sekali-kali orang yang ada di dalam hatinya sebesar zarrah, orang yang ada sifat kesombongan dan riya. Nabi kata, saya tengok diri saya. Saya sombong tak dengan Allah? Saya sombong tak dengan semua orang? Jika masih ada kesombongan, maka saya tidak akan dibenarkan masuk jannah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, terlupakah seorang makhluk yang dihalau daripada syurga disebabkan kesombongannya? Yang Allah bagi tahu kita sifatnya, kata Allah, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuan-tuan, berapa kalikah kita telah mendengar kebaikan dan banyak manakah kebaikan yang telah kita buat? Berapa kalikah kita telah mendapat hidayah dan taufik Allah? Berapa banyakkah kita telah sambut hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Tuan-tuan, saya cerita ni bukan cerita dalam dunia. Saya cerita ini adalah cerita untuk kita balik menghadap hadrah Allah. Kita tak ada masa dah, tuan-tuan. Zaman ini adalah zaman yang terakhir untuk kita. Dunia ini adalah dunia yang berada pada fasa yang terakhir untuk kita. Dan umur kita juga berada pada fasa yang terakhir. Karena kita sedang uzur, tuan-tuan. Kita sedang berada dalam satu umur yang bakal dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang kita berada dalam bulan Rajab. Tuan-tuan dan saya perhatikan doa ini. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatkan kami di dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Sampaikan umur kami kepada bulan Ramadan. Doa ini adalah doa Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi meminta, tuan-tuan, 1400 tahun yang dulu. Ya Allah, sampaikan umurku di dalam bulan Ramadan. Sampaikan umurku kepada bulan Ramadan. Tuan-tuan, kenapa Ustaz saya bawa doa ini kepada tuan-tuan? Tuan-tuan perasan bila nak sampai saja bulan Ramadan, kita banyak dengar berita kematian. Tuan-tuan perasan bila nak masuk saja Ramadan, kita dengar banyak berita kematian. Kawan tu mati, kawan ni mati, kawan tu mati, kawan ni mati, tuan-tuan. Pada tahun ini, siapakah yang Allah pilih? Siapakah yang Allah pilih
ia mati sebelum Ramadan, siapakah Allah pilih yang akan hidup sehingga Ramadan? Kita tahu tak bila kita mati? Kita tahu tak bila kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jal? Kalau kita tidak tahu, kenapa kita tenang? Kalau kita tidak tahu, kenapa kita tidak pernah rasa resah dan gelisah? Kalau kita tidak tahu, kenapa kita masih malas untuk sujud dengan Allah, masih malas untuk menyebut nama Allah, masih malas untuk kita mendekatkan diri kepada Allah? Tuan-tuan, kalau mati, duit tak bawa pun, pangkat tak bawa pun, nama tak bawa pun, rumah yang kita duk sayang-sayangkan tu pun kita akan tinggal. Apa yang kita akan bawa menghadap hadrah Allah? Inilah tuan-tuan, yang kita duduk dalam rumah Allah ini, yang mana kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara orang yang mendapat selawat daripada malaikat, kata Nabi, selawat itu jika daripada manusia dan jin dinamakan doa, jika selawat itu daripada Allah dinamakan rahmat, dan jika selawat itu daripada malaikat dinamakan istighfar. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Selama mana kita berada di dalam majlis ilmu, selama itulah malaikat akan sebut nama kita, tuan-tuan. Ya Allah, ampunkan dosa fulan bin fulan. Ya Allah, ampunkan dosa fulan bin fulan. Ya Allah, ampunkan dosa fulan bin fulan. Malaikat sedang menyebut nama kita saat ini, tuan-tuan. Malaikat sedang menyebut nama kita dan memanggil nama kita dan meminta kepada Allah, ya Allah, tolong ampunkan dosa fulan bin fulan. Kenapa, tuan-tuan, kita perlukan rahmat ini? Kita bukan orang hebat, cuma kita rasa kita hebat. Kita bukan orang hebat, cuma kita rasa kita hebat. Tuan-tuan, mulut yang berselawat inilah mulut yang mengumpat orang lain. Mulut yang membaca Al-Quran inilah mulut yang sama, mulut yang menghina orang lain. Mulut yang membaca Fatihah di dalam sembahyang, mulut ini juga yang memaki orang lain. Mulut yang bertasbih inilah mulut yang sama, mulut yang membuka aib orang lain. Dan perangai itu kita masih tak tinggalkan sehingga sekarang. Maksiat itu kita masih kekal sehingga sekarang. Kejahatan itu masih kita amalkan sehingga sekarang. Kita memang sembahyang,
Dalam masa yang sama, kita buka aib orang. Kita memang puasa. Dalam masa yang sama, kita maki orang lain. Maksiat yang sama inilah yang kita buat sehingga hari ini. Apa kata ulama? Siapa orang fasik? Maka kata ulama, orang yang masih mengekalkan dosa kecil dan dosa besar. Di mana tempat orang fasik? Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idhu fiha وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Apa kata Allah? Allah kata orang fasik ini tempat dia dalam neraka. Tuan-tuan, neraka ni bukan tempat yang seronok tau. Tuan-tuan, neraka ni bukan tempat yang bagus lah. Pasal apa kita kata macam tu? Allah bagi tahu kita. Allah bagi tahu kita dalam Al-Quran. Allah kata orang yang masuk neraka, mereka akan usaha untuk rabat neraka. Mereka berusaha untuk keluar daripada neraka. Kullama aradu ay yakhruju minha. Apa kata Allah? Aradu ay yakhruju minha. Orang yang masuk neraka ni dia akan berusaha. Mereka ini mau aradu ay yakhruju minha, kata Allah. Tuan-tuan, bukan kata saya. Yang kata ni Allah. Tuan-tuan, kalau kata Allah kita tak percaya, kita nak percaya kata siapa? Kalau kata Allah kita tak ambil tahu, kita ambil ringan, kita nak pegang kata siapa? Kalau kata Allah kita ingkar, kita nak dengar kata siapa? Allah kata, Allah bagi tahu kat kita, saya nak ingatkan diri saya. Sayangnya Allah dekat kita. Kita tak masuk neraka lagi, tuan-tuan, tapi Allah bagi tahu kita tentang neraka. Kita tak masuk liang lahat lagi. Saya nak cerita ni, tuan-tuan, yang Allah ni terlalu sayang dekat kita. Kita tak masuk liang lagi. Tapi Allah bagi tahu kita, liang lahat ni susah. Saya, tuan-tuan yang ada pada malam ni, tak pernah lagi masuk liang lahat, duduk liang lahat, tak pernah mati lagi. Sayangnya Allah kat kita, Allah bagi tahu kat kita, siap-siap. Nabi bagi tahu kat kita, siap-siap. Sayangnya Allah kat kita. Nabi kata, kubur ni gelap. Nabi kata yang hang duk sayang-sayang, yang duk peluk-peluk tu, yang hang tak mau tinggal tu, yang hang rasa
Minta maaf lah tuan-tuan. Orang tanya saya, Ustaz, kalau ngajak pasal apa Ustaz kata teriak? Sebab saya orang jahat tuan-tuan. Tuan-tuan tak apalah, tuan-tuan orang baik. Saya sebab saya orang jahat. Kadang-kadang saya tanya diri saya sendiri, maukah Allah ampunkan dosa aku? Maukah Allah ampunkan dosa aku? Kesilapan aku. Kejahatan aku. Saya pernah tanya tuan diri saya. Saya pernah cakap macam tu. Maukah Allah ampunkan dosa aku? Tapi saya pujuk diri saya tuan-tuan. Saya suka pujuk diri saya. Saya kata, Ahmad Rizam, rahmat Allah ni luah. Saya sampai pujuk diri saya kata, Ya Allah, kalau saya tak boleh masuk syurga pun tak apa. Sebab salah saya rasa Allah takkan ampunkan kesilapan saya. Saya minta dengan Allah, Ya Allah, kalau aku tak boleh masuk syurga, aku duduk depan pintu pun tak apa. Cuma saya tak mampu untuk masuk neraka Allah. Walaupun aku tak boleh nak dapat nikmat syurga, sebab saya tak mampu nak masuk syurga, saya dapat tengok ahli syurga pun jadilah tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, kita ni, kalau kita rasa kita nak masuk syurga, memang kita tak mampu. Tetapi setiap hari tuan-tuan, saya pesan dengan diri saya, kita harap Allah keluarkan kita dulu daripada api neraka dia. Kita berharap Allah keluarkan kita daripada api neraka dia. Jangan berangan dulu tuan-tuan untuk masuk syurga Allah. Kerana setiap kesalahan kita, fitrahnya sebagai seorang manusia, kita akan lupakan kesalahan-kesalahan kita. Dan fitrah seorang manusia, dia akan ingat seluruh kebaikan-kebaikan yang pernah dia buat. Sehingga dia lupa yang mana kesalahan-kesalahan dia dulu. Apakah Allah akan siarkan besok di yaumul mahsyar? Ataupun Allah akan padamkan kesalahan dia? Kerana dia tak pernah berhenti minta ampun dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, saya pesan diri saya dan tuan-tuan, walaupun kita ni bukan orang baik, bukan seorang laki-laki yang baik, tetapi janganlah kita bosan untuk berbuat baik. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa melihat hamba-Nya. Kita jatuh dan bangun dengan kejahatan. Kita jatuh, kita bangun. Kita jatuh buat jahat. Jangan terus jatuh. Khususnya anak-anak muda. Kami telah melalui zaman muda seperti mana kalian. Kami yang telah berumur ini telah melalui zaman muda seperti umur kalian. Kami rasa ingin berpatah balik untuk mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi perkara itu tidak mungkin berlaku pada hidup kami. Kerana umur kami berada pada umur kematian. Kami yang berumur ini berharap agar Allah terima seluruh amal ibadat kami, walaupun sisa-sisa amalan yang kita mampu buat. Kita tak mampu tuan-tuan zaman sampai sekarang. Kita nak semayang sunat ba'diyah dan qabliyah, kita gagal tuan-tuan.
Kita nak penuhkan qabliyah ba'diyah. Umur kita ni kita gagal. Kita gagal, kita nak pegang Quran hari-hari. Kita gagal nak bangun malam setiap hari. Kita gagal untuk menyayangi seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada di kalangan kita sampai hari ini masih bergaduh dengan adik-beradik dia. Tuan-tuan, yang tu adik-beradik sedarah sedaging kita. Yang tu adik-beradik mak kita, satu mak dan satu pak. Allah kata apa kat kita? Allah pesan kat kita, rahim itu daripada sifat aku, kata Allah. Siapa yang memutuskan silaturahim, dia telah memutuskan hubungannya dengan aku, kata Allah. Tuan-tuan, kalau ada antara kita yang sedang putuskan hubungannya dengan adik-beradik dia, mulai malam ini saya berseru, hubungkanlah silah itu. Kerana kita sedang memutuskan hubungan kita dengan Allah Rabbul Jalal. Kerana kita telah memutuskan hubungan kita dengan Allah Rabbul Azzah. Tuan-tuan, kita jangan ingat perkara ini terlalu kecil dalam hidup ini. Besok apabila kita di padang mahsyar, kita tidak akan boleh bergerak, menggerakkan dan meninggalkan kaki kita daripada padang mahsyar sebelum Allah tanya kita ilmu yang Allah bagi dekat kita apa kita buat. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan. Kita mengaji tiap malam ni untuk apa? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan, aku mengaji ni untuk apa? Saya nak kata macam ni. Orang alim ada masuk neraka. Satu golongan saja yang tak ada masuk neraka, tuan-tuan. Siapa dia? Orang yang bertakwa kepada Allah. Sebab itu, tuan-tuan, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Sekejap lagi saya berhenti nak. Apa kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala? Ilmu yang manfaat ini, kata Imam Ghazali, semakin dia mengaji, semakin dia kenal siapa Allah. Kita kenal siapa diri kita, kita kenal siapa Allah. Kalau kita kenal diri kita, kita kenal siapa Allah, kita takkan mampu nak sombong dan belagak dengan Allah. Kalau kita masih kenal siapa Allah, siapa kita, kita takkan mampu nak lawan Allah. Kalau kita kenal siapa Allah, siapa kita, kita sentiasa akan mengasihi Allah. Kita akan selalu berterima kasih dengan Allah.
Kedua, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, makin kita belajar, makin kita mengaji, kita jadi orang yang takut dengan Allah. Ni orang alim. Orang alim ni bukan orang pandai cakap, tuan-tuan. Orang alim ni bukan dia pandai keluarkan hujah. Satu hari, kalau tak silap saya, cerita ni cerita Imam Ahmad Ibn Hanbal kan. Kalau saya tak betul, tuan-tuan tegak. Imam Ahmad Ibn Hanbal, tuan-tuan, ni kalau tak silap saya, dia tegur seorang budak kecil yang memakai terompah. Dia kata, wahai pemuda, jaga-jaga takut hang tergelincir. Kita pakai terompah kan, kadang-kadang boleh jadi tergelincir kan. Lalu budak ini bertanya kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal, apakah engkau orang yang disebut-sebut seorang syekh yang besar? Dia kata, ya, akulah Imam Ahmad Ibn Hanbal. Lalu pemuda ini, anak kecil ini, bukan pemuda, tuan-tuan, budak belasan tahun saja. Dia kata kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal, wahai syekh yang besar, ketika aku memakai kasut kayu ini, aku akan tergelincir di dalam dunia sahaja. Tetapi gelaran yang besar yang engkau bawa itu akan menggelincirkan engkau besok di yaumul akhirah. Maka berjaga-jagalah agar gelaran itu tidak menggelincirkan kaki engkau daripada masuk neraka Allah. Ketika Imam Ahmad Ibn Hanbal tentang mendengar perkataan itu, lalu ia menangis, teresak-esak melihat akan dirinya. Sebab itu, tuan-tuan, orang yang semakin banyak ilmu dia akan jadi semakin takut dengan Allah. Allah nyatakan di dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama, bahawasanya orang yang bertakwa kepada Allah adalah di kalangan orang yang banyak ilmunya, orang yang alim, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita selalu dengar penjelasan daripada orang alim. Apa tu takut? Kita dengar macam-macam. Kita dah tahu dah. Bila sebut kata takwa, kita akan nampak dah yang ni makna takwa. Satu hari, tuan-tuan, saya tanya dengan guru saya. Saya kata, tuan, boleh tak beritahu kat saya, macam mana saya nak dapat takut macam tuan takut? Saya nak dapat rasa takut macam mana tuan rasa takut. Beritahu kat saya. Saya cakap dengan guru saya, beritahu kat saya, apa makna takut pada pandangan tuan? Beritahulah, tolong, supaya saya dapat takut macam mana tuan takut. Dia senyap, tuan-tuan. Dia senyap, dia tengok muka saya. Dia kata apa? Perkara yang aku paling takut dalam hidup ini, ketika aku menemui Allah, lalu Allah tidak menerima aku sebagai hamba-Nya.
itulah perkara yang paling aku takut dalam hatiku. Kerana Allah nyatakan dalam Al-Quran, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Tuan-tuan, pernah tak kita rasa ketakutan? Allah bagi kita modal 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Tapi kita masih gagal jadi orang baik. Allah bagi kita modal. Umur ni modal, tuan-tuan. Umur ni modal. Sihat ni modal. Harta ni modal. Kita buat apa yang Allah bagi modal kat kita? Modal yang Allah bagi kat kita, kita buat apa? Allah tanya, tuan-tuan. Mata modal. Mulut modal. Telinga ni modal. Dan modal ni yang Allah bagi dekat kita supaya kita buat baik, kita buat amal saleh. Tiba-tiba modal yang Allah bagi kepada kita, kita lawan dia balik. Modal yang Allah bagi kepada kita, kita lawan Allah balik. Saya tengok diri saya, tuan-tuan tengoklah diri tuan-tuan. Mampu tak kita masuk syurga? Akhir kalam saya, sebagai seorang laki-laki, maka berusahalah menjadi laki-laki yang baik. Jika kita seorang ayah, maka kita jadilah seorang ayah yang baik, supaya anak-anak kita besok tidak akan dakwa kita di akhirat. Kalau kita seorang suami, jadilah suami yang baik, kerana kita harap terlepas dari dakwaan isteri-isteri kita. Seorang isteri, jadilah seorang isteri yang baik, agar kalian dapat masuk jannah Allah dengan tidak didakwa oleh suami kalian. Ingatlah bahawa tempat tuju kita adalah syurga Allah. Dunia ini, tuan-tuan, adalah kenikmatan yang sementara. Makan yang kita makan, ketika kita rasa sedap, saat dia lalu direngkung kita. Selepas ia melewati rengkung kita, disitulah kita akan menghadapi dua keadaan. Adakah makanan itu menjadi nikmat atau ia menjadi azab kepada yang memakan makanan itu? Apakah ia menjadi ubat atau dia akan menjadi penyakit di dalam diri kita? Maka tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ini, dan ini saja yang saya mampu untuk saya kongsikan dan untuk saya berikan kepada tuan-tuan sekalian. Maka tuan-tuan tolong maafkan saya, tuan-tuan tolong ampunkan segala kesalahan saya, dan pada saat ini saya ingin meminta maaf sekali lagi secara terbuka kepada seorang sahabat jamaah kita tadi yang sebelum sembahyang maghrib. Saya lalu di tepi dia, tetapi saya terlangkah tangan dia. Saya minta maaf jika sahabat itu masih ada di dalam kuliah ini.
Saya minta maaf secara terbuka kepada sahabat tersebut kerana saya terlangkah tangan dia. Saya minta maaf, saya minta maaf, saya minta maaf, saya mengaku saya salah. Saya mengaku mata saya terlepas pandang. Saya minta maaf jika ada sahabat itu masih ada dalam masjid ini. Tuan-tuan, Nabi ajar kita. Nabi ajar kita akhlak yang baik. Kita jarang dengar tentang ibadat Nabi. Kita jarang dengar tentang Nabi semayang banyak mana, Nabi baca Quran banyak mana, Nabi zikir banyak mana. Tapi selalu yang kita dengar, Nabi ni baik. Adab Nabi terlalu hebat. Akhlak Nabi terlalu hebat. Walaupun orang maki Nabi, Nabi boleh memberikan bantuan. Nabi boleh maafkan orang yang memaki dia. Nabi boleh memaafkan orang yang menzalimi dia. Sebab itu kalau kita ukur, kita belum layak masuk syurga Allah. Kita ni jahat. Orang tengok kita baik, tuan-tuan. Tak kiralah siapa saya pada pandangan tuan-tuan. Saya orang yang kurang ajar kepada sahabat ini. Tapi saya dah minta maaf dengan dia. Saya patah balik dan saya minta maaf. Tapi saya masih ada rasa bersalah dalam diri saya. Sehingga ganggu sembahyang maghrib saya, tuan-tuan. Sebab saya teringatkan akan insiden tersebut. Saya rasa saya cukup salah. Saya rasa macam saya tak patut bercakap di hadapan tuan-tuan setelah saya buat perkara tersebut. Tuan-tuan, pada akhir kalam saya minta tuan-tuan 3 perkara. Pertama, tuan-tuan tolong doakan saya, isteri dan anak-anak, seluruh keluarga saya, cucu saya dan orang yang berada di sekeliling saya. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang saleh, dapat jadi orang baik, mati dalam keadaan yang baik. Mudah-mudahan Allah terima saya dan terima kami semua tatkala kami bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, saya minta tuan-tuan tolong doakan madrasah saya. Saya ada 3 madrasah, 2 di Selangor dan 1 di Kuala Terengganu. Di Kuala Terengganu itu, tuan-tuan, kami sedang bina madrasah itu dan masih dalam pembinaan. Yang kami sekarang ini sedang membina masjid yang masih belum siap. Tak ada bangunan lain. Saya baru buat 1 bangunan, iaitu masjid. Kawan-kawan tanya saya, Ustaz, kenapa Ustaz tak buat asrama dulu? Madrasah saya yang 2 tu pun sama. Kami buat masjid dulu. Kami buat surau dulu. Baru kami buat asrama. Orang tanya saya, Ustaz, pasal apa Ustaz tak buat asrama dulu? Tak buat rumah dulu? Saya buat masjid dulu. Saya kata, kalian lupa tatkala hijrah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangunan yang pertama yang Nabi bina adalah masjid. Selepas Nabi bina masjid, baru Nabi bina rumah. Itulah yang saya buat. Saya tak mampu ikut sunnah lain, tuan-tuan. Tapi apa yang saya mampu, saya cuba buat. Tuan-tuan, tolong doakan progres pembinaan madrasah itu dapat berjalan dengan baik. Kenapa saya minta doa, tuan-tuan? Sebab saya buka madrasah tak macam orang lain. Saya tak ambil apa-apa yuran daripada pelajar saya setiap bulan. Makan, minum dan apa pun bayaran daripada pelajar kami. Sekolah saya masih baru. 1 berumur 40 tahun dan 1 lagi berumur 24 tahun. Yang di Kuala Terengganu ini lebih kurang dalam setahun dah kot. Kami dalam proses pembinaan. Tuan-tuan tolong doa nah. Boleh dah tuan-tuan nah. Ya Allah, mudahkan urusan dia.
Dan tuan-tuan tolong doakan mudah-mudahan dana pembinaan dan beberapa dana yang lain dapat kami selesaikan dengan baik. Antara perkara yang terdekat, tuan-tuan jangan rasa Ustaz cakap ni, Ustaz pergi Ustaz buat kutipan kan. Dah, saya tak minta duit tuan-tuan tak. Saya minta doa saja. Tuan-tuan jangan risau. Ustaz kami sayang, kata kami Ustaz, tak apa, buat terus saja. Saya minta tuan-tuan tolong doa saja. Di mana pertolongan Allah, di situlah saya akan menghadapinya. Antara perkara yang paling terdekat yang kami perlukan, iaitu kami ingin mengumpulkan sejumlah 109,000 untuk membayar cukai taksiran, pembayaran, penukaran status tanah daripada pertanian kepada pendidikan. Jadi tuan-tuan tolong doa, sebab tempoh masa yang kami kena bayar adalah 6 bulan. Tuan-tuan tolong doa supaya Allah mudahkan urusan itu. Kenapa tuan-tuan? Saya minta doa tuan-tuan. Ketika saya berharap kepada makhluk, saya akan kecewa tuan-tuan. Kalau saya harap dengan tuan-tuan, saya akan kecewa tuan-tuan. Tetapi saya sentiasa berharap dengan Allah. Kerana sepanjang kami buka sekolah, Allah tidak pernah sekali-kali mengecewakan kami. Allah sekali-kali tidak pernah meninggalkan kami. Kalau saya nak cerita jadi panjang, tuan-tuan, saya pernah satu hari dana pembayaran api air kita tertunggak lebih kurang dalam 14,000. Apa yang saya buat tuan-tuan? Saya kata, kalau kita minta dengan orang, mungkin orang akan marah kita. Ustaz, saya minta duit saja. Saya cakap dengan anak murid saya kata, boleh tak tolong saya? Saya kata, jom, malam ni kita buat semayang aja. Kita baca, Ya Riyasal Mustarisin Arisna. Saya ajak murid saya ramai-ramai, tuan-tuan baca. Kita minta lah Allah tolong kita. Kita minta Allah tolong kita. Kami buat semayang aja. Kami baca tuan-tuan, Ya Riyasal Mustarithin Arisna, Ya Riyasal Mustarithin Arisna, Ya Riyasal Mustarithin Arisna. Wahai Zat yang membantu orang-orang yang memerlukan pertolongan, tolonglah kami ya Allah, tolonglah kami ya Allah, tolonglah kami ya Allah. Tuan-tuan, tak sampai seminggu, saya pun tak tahu siapa yang bayarkan sejumlah 14,000 lebih itu pada akaun TNB. Sebab itu tuan-tuan, nasihat saya, jangan tinggalkan Allah, dan Allah sekali-kali tidak akan meninggalkan kita. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami tadahkan dua tangan kami ya Allah. Kami mengemis akan rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami ya Allah. Kami mengemis akan kasih sayang-Mu ya Allah. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami ya Allah. Kami mengemis akan redha-Mu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikan kami orang baik. Jadikan isteri dan anak-anak kami orang baik. Jadikan menantu kami dan keturunan kami orang baik ya Allah. Ya Allah, jika masih ada kejahatan dan kemaksiatan yang sedang kami lakukan ya Allah, tolonglah kami untuk kami meninggalkan kemaksiatan itu ya Allah. Beri kekuatan kepada kami untuk meninggalkan kejahatan itu ya Allah. Ya Allah, kami mohon kurniakan atas kami
akan kematian husnul khatimah. Kurniakan atas kami ya Allah akan husnul khatimah. Kurniakan atas kami ya Allah akan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.